Bersama saya Afif Sulaiman dalam rentasan berita edisi 604 antara paparan utama. Jangan tidur dengan musuh, kata Salahuddin. Jangan uji saya, kata Anwar. Kena tipu, cubaan Najib kononnya mangsa. Mengapa wakil rakyat takut isytihar harta? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Parti Amanah Negara Amanah akan menganjurkan Konvensyen Nasional 2019 pada 6, 7 dan 8 Disember 2019 bertempat di Ideal Convention Center IDCC Shah Alam. Menurut laman Facebook rasmi parti itu, pada konvensyen kali ini, Amanah akan mengangkat tema Kestabilan Memacu Kemakmuran Bersama sebagai satu naratif perjuangan untuk tahun 2020. Tema ini dipilih bagi mendukung wawasan kemakmuran bersama yang dibawa oleh Kerajaan Persekutuan, kata Timbalan Setiausaha Agong Abang Ahmad Kadi dalam kenyataannya. Abang Ahmad berkata, tahun ini merupakan konvensyen pertama yang mempunyai proses pemilihan di semua peringkat parti. Seramai 925 orang perwakilan akan hadir ke konvensyen yang terdiri daripada 45 orang ahli jawatan kuasa, pimpinan nasional, 20 orang wanita amanah, 20 orang pemuda amanah, 70 orang perwakilan daripada 14 negeri dan 770 orang perwakilan daripada 154 kawasan dari seluruh negara. Amanah mengharapkan semoga konvensyen pada kali ini akan dapat memberikan anjakan dan momentum kepada parti, pimpinan dan ahli dalam tempoh setahun mendatang, tegasnya. Bagi pihak Amanah, Abang Ahmad juga menjemput dan mempelawa semua pihak untuk turut sama menyaksikan konvensyen pada kali ini. Sementara itu, dalam perkembangan yang berkaitan, pertambahan ahli amanah dilaporkan meningkat secara mendadak selepas memenangi pilihan raya umum ke-14. Ini membuktikan amanah parti yang tidak layu ke belakang, tegas Timbalan Presiden Amanah Datuk Seri Salahuddin Ayub yang memaklumkan jumlah keahlian parti itu telah meningkat kepada kira-kira 10,000 orang sebulan berbanding 1,000 pada sebelum ini. Beliau berkata demikian dalam rancangan bual bicara Agenda Awani bertajuk Menjelang Konvensyen Nasional 2019 Parti Amanah Negara baru-baru ini. Bagaimanapun, beliau mengaku bahawa pihaknya berhadapan dengan kekangan masa untuk memantau perkembangan parti kerana barisan kepimpinan utama parti telah duduk dalam kerajaan dan menjadi menteri serta timbalan menteri. Kebetulan Konvensyen Amanah dan Keadilan berjalan serentak pada minggu ini. Sudah pasti isu peralihan kuasa Perdana Menteri daripada Tun Dr. Mahathir Mohamad kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim akan turut berbangkit. Dalam hubungan ini, Salahuddin Ayub mengulangi kenyataan awalnya bahawa perjanjian antara pimpinan parti komponen Pakatan Harapan yang dibuat sebelum pilihan raya umum ke-14 masih utuh sehingga saat ini. Amanah sebahagian daripada Pakatan Harapan dan perjanjian pada waktu itu ialah Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri ke-7 dan jelas menyatakan Datuk Seri Anwar sebagai Perdana Menteri ke-8, ujarnya di petik media. Beliau juga memberi amaran supaya jangan tidur bersama musuh. Walaupun Salahuddin tidak menyebut mana-mana pihak dipercayai yang berkaitan dengan cubaan pihak tertentu dalam Pakatan Harapan yang ingin membentuk kerajaan melalui pintu belakang bersama UMNO dan PAS tanpa amanah dan DAP yang baru-baru ini kecoh diperkatakan oleh media. Justru tidak benar bahawa amanah telah menjadi seperti tikus mondok yang kenyang meratah padi dikepuk. Amanah tetap parti yang berprinsip dan berintegriti serta berpegang kepada janji. Bagaimanapun, mengenai isu kekangan masa yang dihadapi oleh pemimpin parti, Jom Channel ingin mengingatkan Amanah masih memiliki pejuang cyber yang berdedikasi. Jangan hanya mendekati mereka semasa menghadapi pilihan raya sahaja. Selamat berkonvensyen dan membentuk resolusi yang mantap demi kelestarian parti yang berjuang berlandaskan rahmatan lil alamin. Presiden Keadilan Datuk Seri Anwar Ibrahim terus secara tersirat menyerang pihak yang selama ini menentangnya di dalam parti itu, Timbalan Presidennya Datuk Seri Azmin Ali. Beliau juga menafikan Keadilan sedang menghadapi perpecahan
Sebaliknya, ia hanya berkomplain beberapa kerat ahli sahaja. Dengan kata-kata yang penuh semangat, beliau mengingatkan agar pemimpin tahu derita dan masalah rakyat miskin. Menurut Anwar, masalah kesusahan tidak mengenal kaum. Katanya landasan partinya ialah keadilan. Masalah rakyat ialah dasar angkat orang yang tahu derita dan prihatin masalah orang susah. Nak makan, nak minum, nak pergi sekolah, nak pergi hospital. Dulu dia kena tunggu 3 jam, Buncai. Sekarang dia kena tunggu 3 jam kah atau 40 minit. Ini kerja kita. Ringankan beban rakyat. Ini tugas keadilan, saudara. Beliau tidak akan bersetuju jika ada mana-mana pihak yang hendak menukar prinsip yang sudah digarap oleh keadilan. Parti ini memperjuang semua rakyat dan semua kaum. Ringankan beban rakyat, ini tugas keadilan, ujarnya. Anwar berkata demikian ketika berucap merasmikan Konvensyen Keadilan Negeri Perak di sini malam kemarin. Beliau menyindir pihak yang setelah naik hanya mahu mengkayakan diri sendiri, isteri dan anak sahaja. Mereka yang hanya memikirkan projek untuk beberapa orang sahaja tidak layak menjadi wakil rakyat, ujar Anwar. Anwar berpesan supaya rakyat jangan menjadi alat orang atasan dan bergaduh sesama sendiri. Anwar berkata sikapnya sentiasa terbuka dan bersabar dalam menerima sebarang teguran daripada mana-mana pihak terhadap parti itu. Bagaimanapun, beliau menegaskan kesabaran beliau ada batasan, terutama terhadap pihak yang menggambarkan keadilan sebagai parti yang lemah. Saya sabar sebab fikir setiap orang ada hak untuk memberi gambaran, tegasnya. Beliau tidak boleh menerima jika orang beri gambaran keadilan berpecah dan lemah. Terdahulu dalam konvensyen tersebut, Datuk Seri Shamsul Iskandar dan Dr. Xavier yang dahulu dilihat seolah-olah berada di dalam Kem Azmin dilihat sudah beralih. Timbalan Menteri Industri Utama itu berkata, keadilan berpegang pada janji sehingga Datuk Seri Wan Azizah Wan Ismail sendiri telah menolak untuk dilantik sebagai Perdana Menteri setelah menang pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Waktu itu timbul pandangan Yang di-Pertuan Agong berdasarkan Perlembagaan Persekutuan meminta supaya Datuk Seri Presiden, mantan Presiden kita, menjadi Perdana Menteri. Tetapi keadilan pegang pada janji. Kita pegang pada janji. Beliau berkata keadilan hanya ada seorang presiden. Mana-mana yang bertindak sebaliknya, hendaklah diambil tindakan disiplin. Ambil kereta, terus ke Melaka, katanya. Jangan singgah di Kuala Lumpur. Beliau dipercayai merujuk kepada desas-desus bahawa wujud satu lagi konvensyen yang kononnya akan diadakan di sebuah hotel di Kuala Lumpur pada hari yang sama dan dirasmikan oleh Azmin Ali. Shamsul seterusnya menyeru ahli keadilan supaya semua anasir-anasir jahat yang mahu merosakkan parti ditolak. Naib Presiden Keadilan Dr. Xavier Jayakumar dalam ucapannya turut menyokong pendirian Shamsul dan menyokong Anwar sebagai Perdana Menteri ke-8. Beliau juga mengecam mana-mana pihak yang mahu mengambil kesempatan untuk memecah belahkan keadilan. Xavier mengungkit mengenai perundingan dan perjanjian sebelum pilihan raya umum ke-14. Bahawa Anwar adalah calon Perdana Menteri ke-8. Ada satu kefahaman pada waktu itu. Fahaman kita ialah kita menang dalam pilihan raya yang lepas itu. Yang akan jadi Perdana Menteri ialah Datuk Seri Anwar Ibrahim. Itu janji yang kita telah buat dengan semua orang. Apa yang saya risau, tuan-tuan, puan-puan, lepas kita menang dan lepas kita ada mandat yang besar untuk menjadi satu kerajaan, bila saya dengar orang-orang kita sendiri tukar dan buat kenyataan-kenyataan yang berkatakan tak payahlah Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri di dalam tempoh ini, boleh tunggu untuk 5 tahun ini, I will not accept that reality. Menteri Air, Tanah dan Sumber Asli itu melahirkan kerisauannya apabila mendengar kenyataan pemimpin keadilan yang mahu mengubahnya. Tak payah Anwar mengambil alih sebagai Perdana Menteri. Saya tak akan terima realiti itu. Kita akan pastikan 100% beliau akan menjadi Perdana Menteri ke-8, tegasnya. Ujarnya, keadilan tidak ada parti di dalam parti. Beliau turut menyarankan mereka yang mahu meningkatkan dirinya sendiri, mereka harus diambil tindakan disiplin. Jangan uji saya, kata Anwar dalam konvensyen di Perak itu. Jika benar, mereka yang dahulu dilihat penyokong Azmin telah kembali bersepakat dengan pucuk pimpinan parti, ia satu berita yang baik buat keadilan. Menarik untuk kita perhatikan, jika konvensyen Kembar Haram Keadilan yang kononnya akan dijalankan di Kuala Lumpur itu benar-benar berlaku,
apa tindakan Anwar? Dalam satu kenyataan yang amat tidak masuk akal, Peguam Bela Utama Datuk Seri Najib Razak Tan Sri Muhammad Syafiee Abdullah berkata, bekas Perdana Menteri itu merupakan mangsa penipuan oleh ahli perniagaan Low Tech Joe atau Jolo dan empat lelaki misteri Arab. Syafiee Abdullah dipetik Portal Malaysia Kini sebagai berkata, Jolo ialah ketua kumpulan untuk rancangan itu dan berkonspirasi membuatkan Najib, ketika itu Menteri Keuangan dan Perdana Menteri, tidak tahu menahu mengenai perkara tersebut. Syafiee juga mendakwa keseluruhan pihak pengurusan SRC International dan Wan Malaysia Development Berhad atau Wan MDB dibayar oleh Jolo. Katanya hal ini berlaku walaupun Najib berkhidmat sebagai penasihat SRC, pemegang saham tunggal dalam SRC juga Wan MDB. Syafiee berkata kepada pemberita di luar mahkamah tinggi bahawa anak guamnya ialah mangsa skandal keuangan yang melanda dua syarikat itu. Sementara itu, Bernama pula melaporkan bekas Perdana Menteri itu memberitahu mahkamah tinggi kemarin bahawa beliau tidak tahu SRC merancang untuk memohon pinjaman RM3.95 bilion daripada kumpulan wang persaraan diperbadankan KWAP. Najib ketika itu merupakan Menteri Keuangan dan Penasihat Emeritus SRC. Beliau mendakwa tidak menyedari perkara itu dan tidak dimaklumkan bahawa surat bertarikh 3 Jun 2011 daripada SRC untuk memohon kelulusan pinjaman daripada KWAP akan dihantar kepadanya. Membacakan pernyataan saksinya, Najib juga memberitahu mahkamah bahawa beliau tidak mempunyai pengetahuan tentang resolusi lembaga pengarah dikeluarkan oleh pemegang saham 1MDB yang mencadangkan pemindahan dana kepada Falcon Private Bank Limited dan Julius Baer Bank bagi pelaburan di Asia Tenggara dan RM1.5 bilion untuk usaha sama atau JV antara Abar Investment PJS Limited dan SRC. Untuk rekod, pada 12 April tahun ini, Mahkamah Persekutuan Switzerland mengarahkan supaya Falcon Private Bank menyerahkan keuntungan yang diperolehi secara haram bernilai $2.56 juta bersamaan kira-kira RM10.7 juta dikaitkan dengan skandal 1MDB kepada Swiss Financial Market Supervisory Authority atau FINMA. Falcon didakwa melakukan pelanggaran peraturan pengubahan wang haram kerana gagal melakukan pemeriksaan latar belakang ke dalam urus niaga dan hubungan perniagaan yang berkaitan dengan Wan Malaysia Development Berhad. Pada 4 September lalu, Menteri Keuangan Lim Guan Eng berkata, kerajaan sedang giat mengambil tindakan sivil untuk mendapatkan semula dana RM4 bilion yang dipinjam SRC daripada KWAP. Daripada dana RM4 bilion yang dipinjam, sebanyak $1.1 bilion bersamaan kira-kira RM3.6 bilion dipindahkan melalui beberapa anak syarikat luar pesisir kepada beberapa entiti dan bank di luar Malaysia. Ini termasuk BSI Bank di Switzerland sebanyak lebih $800 juta bersamaan RM3.4 bilion, Bank Julius Baer & Co Limited di Hong Kong $250 juta bersamaan RM1.04 bilion dan sebuah syarikat eksplorasi arang batu di Mongolia $60 juta bersamaan RM250.8 juta. Difahamkan langkah-langkah untuk mengembalikan wang itu tidak termasuk sebahagian dana SRC berjumlah RM42 juta yang didakwa telah diselewengkan dari SRC yang kini merupakan kes 7 pertuduhan jenayah yang masih berjalan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Pada 11 November lalu, mahkamah memerintahkan Najib membela diri terhadap 3 tuduhan pecah amanah atau CBT, 3 pertuduhan pengubahan wang haram dan 1 pertuduhan salah guna kedudukan berkaitan dengan dana itu setelah mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes prima facie terhadap bekas Perdana Menteri itu. Ingat lagi, Najib pernah berkata Jolo tidak mempunyai sebarang kaitan dengan 1MDB. Sebaliknya, Najib berkata semua keputusan dan urus niaga 1MDB dibuat oleh pengurusan dan lembaga pengarah 1MDB. Encik Low Tech Joe tidak pernah bekerja di 1MDB dan semua keputusan dan urus niaga 1MDB dibuat oleh pengurusan dan lembaga pengarah 1MDB, kata Najib di dalam satu jawapan bertulis menjawab soalan Ahli Parlimen Wang Semaju ketika itu, Datuk Dr. Tan Ki Kuang. Tiba-tiba kini mendengar dongeng sedih Najib sebagai mangsa penipuan Jolo dan empat orang Arab. Anda percaya? Semua ahli parlimen mempunyai sehingga 5 Disember ini untuk mengisytiharkan aset mereka untuk mengelakkan kesipuan, kata Menteri Undang-Undang Jabatan Perdana Menteri, Datuk Liu Vui Kiong. Ini susulan keputusan Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Muhammad Arif Mat Yusof yang telah melanjutkan tarikh akhir daripada 1 Oktober lalu. Adakah mereka yang masih berdegil pada saat ini akan berbuat demikian? Atau mereka sebenarnya ingin mendapat kesipuan
seperti apa yang berlaku kepada bekas timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Zahid Hamidi. Presiden UMNO dan isterinya Datin Seri Hamidah Khamis itu dilaporkan memiliki 20 kenderaan mewah, antaranya termasuk BMW 320i, Audi Q7, Mercedes-Benz CLS 350, 3 Toyota Velfire, Lexus LX 460, Toyota Land Cruiser, Honda Odyssey dan Chrysler Jeep Wrangler. Mereka juga memiliki 2 motosikal jenis Harley Davidson, 2 Ducati, 3 BMW, 1 Kawasaki dan 1 Honda C100. Perkara tersebut didedahkan oleh penolong pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ, Zahruddin Zainuddin ketika merujuk kepada dokumen maklumat kesemua kenderaan bilik Ahmad Zahid dan isterinya yang membayar cukai jalan sebanyak RM35,726.80 setahun. Saksi ke-12 itu merujuk kepada dokumen maklumat kenderaan Lexus SAB38M yang nilai cukai jalannya ialah RM5,900.80 dan Toyota Land Cruiser SAB38A dengan nilai cukai jalan RM4,212.80. Sebelum itu, Mahkamah Tinggi diberitahu Zahid dan isteri berbelanja RM1.3 juta bagi 4 kad kreditnya antara Januari 2014 dan Januari 2016 yang digunakannya termasuk untuk membeli barang mewah di Emiriah Arab Bersatu, Amerika Syarikat dan Itali. Perkara itu dimaklumkan oleh Naib Presiden Kanan Mbank Berhad atau Mbank yang bertanggungjawab terhadap pengurusan kad kredit dan kawalan penipuan Yoh Eng Leong lapor bernama. Beliau berkata bayaran sebanyak RM1,296,715.98 dicatatkan untuk 4 kad kredit M Islamic Bank Visa Infinite atau Visa 0344 Zahid Hamidi, M Islamic Bank World Mastercard, Mastercard 1095 Zahid Hamidi, M Islamic Bank Visa Infinite, Visa 0419 Hamidah Khamis dan M Islamic Bank World Mastercard atau Mastercard 1137 Hamidah Khamis. Saksi pendakwaan ke-10 itu berkata bekas timbalan Perdana Menteri itu memiliki 2 kad utama manakala isterinya Hamidah Khamis memegang 2 kad tambahan. Semua 4 kad mempunyai gabungan had kredit RM250,000 katanya semasa membaca penyataan saksi dalam pemeriksaan utama timbalan pendakwa raya Lee Keng Fat pada hari kelima perbicaraan kes Zahid berhubung dana Yayasan Akal Budi berjumlah jutaan ringgit. Yoh Eng Leong berkata selain 3 negara itu, Zahid dan Hamidah turut menggunakan kad tersebut di Kuala Lumpur, United Kingdom, Britain, Korea Selatan, Ukraine, Australia, Hong Kong, Vietnam, Indonesia dan China. Saksi itu merujuk penyata kad kredit bertarikh 28 April 2014 Visa 0419 milik Hamidah yang digunakan dalam beberapa transaksi di Hong Kong, Malaysia dan Australia berjumlah RM130,359.83. Jumlah itu termasuk RM26,893.33 yang dibelanjakan di Burberry Asia Limited di Kowloon, Hong Kong, RM9,500 di Louis Vuitton di Star Hill, Kuala Lumpur, RM7,919.35 di Swarovski di Melbourne, Australia dan RM18,568.66 di sebuah lagi gedung Louis Vuitton di Southbank, Australia. Kad sama turut digunakan untuk membayar RM215,542.69 bagi pembelian di New York, Amerika Syarikat sebagaimana yang dinyatakan dalam penyata kad kredit bertarikh 28 Jun 2014. Ia termasuk RM130,313.20 dibelanjakan di Stefano Ricci, Amerika, RM17,252.34 di Burberry 400 dan RM45,095.60 di Brioni. Ditanya timbalan pendakwa raya Raja Rozila Raja Toran, siapa yang biasanya membuat pembayaran kad tambahan? Yoh Eng Leong menjawab, pemegang kad utama Ahmad Zahid. Ahmad Zahid menghadapi 47 pertuduhan dengan 12 daripadanya bagi pecah amanah, 8 bagi rasuah dan 27 bagi pengubahan wang haram melibatkan puluhan juta ringgit dana milik Yayasan Akal Budi. Perbicaraan di hadapan hakim Colin Lawrence Sekura. Benar, seseorang itu adalah tidak bersalah sehingga dirinya dibuktikan bersalah oleh pihak mahkamah di akhir proses perbicaraan. Tetapi sebelum perbicaraan berakhir, pelbagai pendedahan yang memalukan akan diketahui awam dalam dunia internet. Justeru, lebih baik mengaku sahaja apa yang anda miliki sekarang. Jika ahli parlimen enggan, pasti anda akan dilihat cuba menyembunyikan pemilikan harta yang tidak patut seperti yang terdedah di mahkamah berlaku kepada Zahid. Benda baik buat sajalah, apa yang takut sangat? Rakyat memerhati. Teruskan layari kami di Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air
Saya Afi Sulaiman, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.